Hai semua, PM di sini. Hari ini aku nak ceritakan kenapa jangan letak P semasa kereta bergerak untuk Proton CVT Punch Power Train. Okey, jom tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Okey, hari ni aku nak share kenapa kita jangan letak P semasa kereta bergerak untuk CVT Proton secara khasnya dan secara umumnya untuk semua CVT. Okey, kalau kita tengok kat sini, ini adalah primary pulley yang ada kat dalam CVT Proton Punch Power Train. Okey, so dia ada primary pulley. Primary pulley ni connected direct dengan enjin. Okey. So apabila enjin mati, okey, dia punya primary pulley ni pun berhenti dan tidak engage. Maksudnya dia free lah. Maksudnya dia akan bergerak bersama-sama dengan sini, secondary pulley. Okey. So bila secondary pulley, bila kita letak dekat P kita tolak gear dekat P. Primary lock ni, parking lock mechanism ni akan engage. Okey. So bila parking lock mechanism ni engage dan kereta tu bergerak, parking lock mechanism ni boleh rosak ya. So dia fungsinya hanyalah untuk meng-lock secondary pulley pada Proton CVT yang secondary ni. Okay, so secondary pulley ni connected direct dengan tayar. So sebab itulah bila kita kat P, kereta terus tak boleh gerak. Kita tolak pun tak boleh. Turunkan handbrake, tolak tetap tak boleh. Sebabnya kat dalam secondary pulley yang direct pergi dengan CVT, yang direct pergi dengan tayar. Okay, so dia punya secondary pulley ni dah tak bergerak. Okey. Maksudnya dia dah kena lock dengan parking mechanism. Akan tetapi kenapa bila kita letakkan N masih boleh tolak kereta? Sebab parking lock mechanism ni tak engage. Okey. So, faham kenapa? Dan sebab tu jugalah kalau kita tengok kenapa Proton tak bagi kita tarik kereta dengan tayar depan di atas jalan. Sebabnya benda ni dengan ini tetap engage. So, maksudnya pulley boleh rosak kalau kita bawa laju lah semasa kereta berhenti. Sebabnya dia punya pump tu tak berfungsi. So bila yang ni pun rosak, so rosak lah. Ha, so janganlah buat macam tu. Kalau boleh kita tolak sikit-sikit tu boleh. Tapi kalau bawa guna kereta tunda tu, ha, yang tu laju kan. Ha, so tak digalakkan lah untuk CVT. Okey, itu saja untuk video hari ni. Aku harap kalau korang boleh share video ni kepada kawan-kawan supaya janganlah kita letak P semasa kereta belum berhenti sepenuhnya. Okay, alright, itu sahaja video untuk hari ini. Assalamualaikum.